Kota Sodom, kota yang pernah berdiri megah ini kini hanya tinggal kenangan dan runtuhan akibat kemungkaran dan kejahatan yang menjadikan perbuatan homoseksual dan kezaliman menjadi norma hidup mereka sehingga melampaui batas. Bersama dengan Gomorrah, Allah memerintahkan malaikat untuk terbalikkan bumi dan menjatuhkan kota itu ke dalam kehancuran yang tidak dapat dibayangkan. Kami akan mengajak anda untuk melangkah ke tempat yang penuh sejarah ini, menggali makna di sebalik kehancuran kota Sodom dan merenung kisah yang terkandung dalam kisah Nabi Lut dan umatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Kembara Wahyu. Apa yang kami lakukan adalah apa yang kami nampak, kami baca, kami study, kami layoutkan. Mungkin tak semuanya betul. Anda mungkin memegang informasi yang lebih baik ataupun lebih betul daripada kami. Andai kata ada penambahbaikan dan info-info yang lebih baik untuk kami siarkan dan tambah baik, kongsikan di ruang komen. Sekiranya kami silap, tegur, jangan kecam. Teguran itu mungkin asbab kepada pembaikan informasi yang akan kami buat ke hadapan nanti. Yang baik itu datangnya daripada hidayah Allah, yang buruk itu datangnya daripada kelemahan kami sendiri. Ini pemandangan antara kampung yang kita melawat, makam sahabat yang menjadi utusan kepada kerajaan Rom Byzantine, dan menuju ke sekitar Laut Mati. Ini adalah sebahagian daripada kota Idom, dan Idom ini sendiri terkenal dengan kawasannya berbatu. So kaum Ad, kaum Samud, mereka adalah daripada bangsa yang menjadikan tempat-tempat begini sebagai kawasan-kawasan tempat tinggal mereka. Kita akan menuju ke Laut Mati untuk melihat kesan ketamadunan yang ditinggalkan oleh Nabi Lut. Ini dikatakan bentuk batu seperti lilin yang cair. Dia ada terkait dengan garam yang terlarut masa dia deposit. Ni macam ni white sandstone ni. Ni pun dah macam ada perkampungan. Tapi ni semua natural sedimentary. Mana kita lalu kiri kanan semua tempat lawa cantik. Pergi Petra tu satu, tetapi yang percuma ni pun mahal lah experience dia. Sebelah kiri kanan ni dah nampak dekat lembah Jordan ni, dia dah subuh. Kawasan ni hijau dan seberang tu Israel, yang dipisahkan hanya di bahagian selatan Laut Mati. Kita boleh nampak lah dia punya teknologi pertanian agak ketinggalan lah berbanding dengan sebelah Israel sana. Taif lah kalau tengok orang-orang yang berniaga kat sini pun masih lagi cara kampung. Oh tu dia. Sebelah sana tu Laut Mati tak jauh dah, dekat sana je. Dia terbagi, Laut Mati bahagian selatan tu dia terbagi kepada dua. Satu yang bahagian Jordan, yang satu lagi dekat bahagian Israel. Kita dah dapat locate dia punya location, tapi masalah dia nampak macam jalan dia ditutup. Tempat yang kita nak pergi tu dah macam roboh. Ini jalan dia macam tak lepas tu sebab ada batu, rubble kat situ. Kita kena masuk ikut museum tu. Dapatkan pendapat daripada Haji Karul kalau dia scam kita. Ada jalan. Masuk ke sini kot, masuk ke sini. Oh, kena bayar tiket lah. Ni nampak tu. Macam dah ada orang tanya tu. Museum of the Lowest Place. Wah, tengok ni, dia ada punya visitor ni daripada Switzerland pun ada, Jordan. 2 dinar each. Okay, 2 dinar untuk seorang. No discount? No discount.
kita akan mula mendaki. Nampak gaya dia memang sengaja hancurkan jalan depan ni supaya kita lalu jalan ni. Sama ada kita boleh naik dia punya 4-wheel drive, dia akan bawa naik ke atas, ataupun kalau macam kita dah ada kenderaan yang boleh panjat dan kita naiklah. Kalau kereta-kereta biasa akan tersangkut dekat batu-batu. Okay, kita dah sampai dah kat gua. Kita kena make sure kalau naik sini kena berbaloi sebab harga tiket sama dengan setalam nasi. Kita ada tangga kecil ni untuk kita sampai ke atas ke Gua Nabi Lut. Dan dalam masa yang sama kita boleh nampak pemandangan kawasan Palmah, Jordan Valley, dan juga di seberang Dead Sea tadi tu Palestin sebenarnya. Di depan kita ni adalah Jordan Valley, tanah Palmah yang paling rendah untuk buat penanaman. Jadi dekat sebelah sana tu, kawasan sana dah masuk kawasan Israel lah. Sekarang kita akan melawat Gua Nabi Lut. Dia lari melindungkan diri setelah sampai satu amaran bencana bakal berlaku kepada umat Nabi Lut. So kena mendaki agak tinggi juga daripada parking sehinggalah kita naik ke pintu masuk main entrance. Tangga dia agak mudah untuk naik. Boleh lah untuk didaki oleh warga emas. Dah boleh perhatikan di sini banyak lalat. Lalat ni memang tak henti menghurung. Dan sini kita dah mula jumpa anak tangga dibuat daripada kayu. Dan strukturnya pun diperkuatkan dengan bangunan besi untuk memelihara lokasi sejarah ni. Gua Nabi Lut terletak sekitar 30 km dari Bandar Aman dan menghadap Laut Mati. Ia berada pada paras 430 meter di bawah paras laut. Lokasi gua ini berada di salah satu tempat terendah di dunia. Menurut catatan Kitab Perjanjian Lama atau Old Testament, gua ini dipercayai menjadi tempat perlindungan Nabi Lut dan keluarganya setelah mereka meninggalkan kaum Sodom dan Gomorrah yang telah dihancurkan oleh kemurkaan Allah akibat kemungkaran yang mereka lakukan dalam aktiviti homoseksual. Pada tahun 1986, dalam kajian arkeologi di Tenggara Laut Mati, tapak gua ini ditemui sebagai ruin keagamaan yang menghadap ke Bandar As-Safi, bekas perkampungan Zawara. Kompleks biara ini dibina di sekitar Gua Semulajadi dengan gereja Byzantine bertarikh antara abad ke-5 hingga ke-7 Masihi yang dipenuhi mozaik bertulisan Yunani yang memaparkan sejarah lama yang masih relevan hingga ke hari ini. Kita berada sekarang ini di dalam Gua Nabi Allah Lut, telah mengalami beberapa renovation dan juga kawasan ini kelihatan agak terbiar. Daripada tanah tinggi ini, itu kawasan perkampungan Nabi Lut yang telah dibenamkan oleh Allah. Ada dua teori lah setakat ni yang saya baca. Yang pertamanya adalah teori gunung berapi yang meletus keluar magma daripada perut gunung berapi tersebut lalu mencipta kekosongan lah yang perlu diisi dengan sesuatu. Jadi disebabkan tekanan tinggi berlaku mendapan, maka terbenamlah perkampungan kaum Lut daripada muka bumi. Tapi daripada sudut pandangan saya, itu agak mustahil lah untuk berlaku kerana kaum Nabi Lut ni dia tinggal dekat dengan Dead Sea. Nickname dia adalah The Lake of Lut. Hanya ada satu je gunung berapi yang berdekatan, namanya adalah Jabal Al-Kirwanah. Menurut laporan, meletus sekitar 12,000 tahun yang dulu. Jadi itu agak mustahil lah untuk kita katakan gunung itu menjadi punca kehilangan kaum Nabi Lut ni lah, dilenyapkan daripada muka bumi. So, salah satu sebab kenapa kita datang ke lokasi begini adalah untuk kita mengenal pasti sejarah. Lokasi-lokasi begini sebenarnya menyimpan banyak rahsia. Setiap Nabi itu mempunyai gua tersendiri. Nabi Adam, Yusuf, Musa, Isa, Ibrahim, sehinggakan kepada Rasulullah SAW. Semua mempunyai gua-gua yang tersendiri dan kisah masing-masing.
buat quick detour sekejap sebab ada Wadi Namirah dekat depan ni. Dia dikatakan ada rekahan lereng bukit yang mengumpul air daripada kawasan pegunungan, kemudian dia discharge keluar ke Laut Mati. Dan dia dikatakan sebagai lokasi spot yang cantik dan unik lah. Sampai dah video. Sampai ke? Lagi. Oh, ada lagi batu. Wow. Yang ni tu yang Ada batu tergantung kat atas tu. yang orang ambil gambar kat atas. Oh, batu tu tergantung. Ini barulah Isra dan Mi'raj. Ni kawasan Wadi Namirah dan nampak sangat cantik, sangat unik. Boleh dikatakan antara yang rare lah juga lokasi ni. Ni daripada alur sungai yang turun daripada gunung memang melalui kawasan ni sehingga keluar ke Laut Mati. Aliran air sungai yang ada ni boleh nampak dari sini. Masih ada lagi. Tapi kecil lah. Rasanya kalau hujan lebat mungkin dia akan menghasilkan satu arus air yang lebih deras. Mana kita lalu kiri kanan semua tempat lawa cantik. Pergi Petra tu satu, tetapi yang percuma ni pun mahal lah experience dia. Keliru sama ada nak main skateboard ke ataupun tempat duduk. Pasal dia ada bench panjang tapi dia punya ramp kat atas tu macam untuk main skate flip. Okay, kita nak pergi ke entrance sana. Siapa yang nak naik kart, siapa nak naik kereta pun akan kena bayaran dekat entrance sana nanti. Welcome to Ancient City, Petra. Sekarang ni kita sedang melalui jalan yang dikatakan ruang pembinaan tomb dia, yang dibina dikatakan khususnya untuk dijadikan sebagai makam selepas kematian dia orang. So kalau tengok dekat ujung sana tu antara fasad tomb yang belum lagi disiapkan. So dia nak buat bangunan ni, dia kena mula daripada atas. Dia carve daripada atas sampailah siap bahagian bawah tu. Di belakang sana tu kita nampak yang dah pun sempurna sifat dia. Seluruh tempat ini dikatakan sebagai empangan yang menadah air untuk disalurkan untuk urusan pertanian dan juga penternakan yang mereka simpan di dalam kawasan sana. 1977, I think, mission of archaeologists came to do some excavations in Petra. They arrived Petra in winter time. The locals advised them not to go inside the gorge. When it rains, normally there is a flood. It's risky. Unfortunately, most of them died because of the flash flood. After a year, they said there should be something protecting the gorge for more than 2,000 years. And the shock was when they discovered this dam to protect the gorge. Ini kawasan dua celah canyon, lebih kurang 1.2 km ke dalam. Kita sampai ke bangunan perbendaharaan mercu tanda World Heritage di Petra ini. Ini adalah laluan air yang digunakan untuk mengairi pertanian dan peternakan kaum Nabatin ataupun kaum Samud. Nampak simple saja tapi menggunakan daya graviti. Macam mana daripada atas sana empangan tu, air ini disalurkan sampailah mereka akan dikumpulkan air yang kotor untuk dijernihkan dan kemudian dimasukkan ke dalam tadahan-tadahan yang seterusnya. Tengok ni, ini adalah batu asal daripada zaman Nabatin, masih kekal sampai sekarang. Nampaknya batu tu dah merekah, jadi diikat dengan dawai untuk jaga batu ni daripada jatuh. Oh, kalau jatuh ni naya ni. Itu cara mereka nak preserve kawasan ni. Ini the treasury. Dekat dalam sana masih ada banyak lagi kawasan-kawasan. Yang kita tak nak je lah kalau kata ada orang yang mendaki naik ke atas dan dia sangat membahayakan keselamatan lah. Kita nasihatkan jangan simply ikut sahaja turis ataupun tour guide yang ada dekat sini. Macam dia orang yang pakai macam ni kan, dia orang selalunya akan ajak lah kita naik ke atas untuk bergambar dekat lokasi-lokasi yang agak berbahaya di sini. Macam sana tu nampak ada seorang duduk atas tu kan, tu agak bahaya lah.
Macam ni lah sepatutnya keadaan bila berlakunya luluh hawa canyon seperti macam ni. Apa yang kita lihat dekat Petra tu lebih dijaga lah. Batuan-batuan tu kalau ada jatuh pun telah dibuang. Peristiwa yang berlaku pada Petra, pada kaum Nabi Ad itu, apabila satu gempa bumi yang berlaku, maka runtuhlah bangunan-bangunan yang telah dibina oleh mereka, musnahkan keseluruhan tamadun kaum Nabi Ad. Seronok tonton travelog kami? Jangan lupa subscribe, dan jika anda nak merasa pengalaman sama seperti yang anda tonton, sertai package travel kami di raycation.com. Ini baru. Dalam perjalanan melalui tepi pantai Laut Mati, kami boleh melihat bukit garam yang putih dikumpulkan sehingga menjadi seperti benteng yang tinggi membelah sempadan Jordan dan Palestin. Tapi tak pasti di sama ada ditambak ataupun natural. Tambak Garam Laut Mati yang dah sedimented dan dia dah dikumpulkan dekat bahagian selatan Laut Mati. Bahagian ni yang memisahkan antara Deksi atas utara dengan yang selatan. Kat sikit-sikit dia bergunung, dia punya garam saja bergunung. Semalam nak beli garam, kali dia jual besar-besar kan. Kutip dekat Deksi je lah. Nampak macam dah gelap dah. Dia bukan gelap macam gelap hitam dah, tetapi dia gelap dia putih. Nampak macam sandstorm is coming. Kat kampung Sodom tu kita dah ada tak? Kat Sodom tu ada kat awal hujung sana. Dalam perjalanan ke kampung Sodom, kampung yang telah ditenggelamkan oleh Allah di dasar bumi disebabkan oleh kemaksiatan kaum Nabi Lut. Tel Al-Hamam, kawasan yang dipercayai menjadi lokasi kota Sodom yang disebutkan dalam surah Hud. Allah menggambarkan azab yang ditimpakan kepada kaum Sodom. Ditumbuk bumi mereka dan dilontarkan batuan dari tanah yang dibakar. Apa yang berlaku di Tel Al-Hamam sangat mirip dengan gambaran azab yang disebutkan dalam Al-Quran. Kita dah dapatkan information daripada orang kampung. Katanya di hadapan tu ada jalan masuk untuk ke kawasan Sodom. Ada jalan masuk sini, tu dia. Okay, kita kena buat U-turn dulu. Jadi kita akan pergi ke kampung Sodom. Tetapi dia memerlukan 4-wheel drive. Masalahnya kita tak 4-wheel drive. Tapi kita cuba selagi mana kita boleh jalan. Jadi inilah proses untuk kita menjejak kaum-kaum yang dilaknat. Kereta SUV kita tidak boleh mendaki. Kita jalan kaki naik ke atas dulu. Sana lokasi-lokasi penempatan kaum Nabi Lut ni, nampak lagi ada lagi kesan-kesan tinggalan rumah. Sama seperti mana yang ada di dalam peta kita sekarang ni. Tel Al-Hamam menjadi archaeological site. Tak jauh daripada beberapa tapak rumah yang ada di sini, ada lagi ruang-ruang yang ditanda dan dia agak tinggi. Walaupun tingginya lebih daripada paras Laut Mati, tapi kita boleh tengok di atas sana itulah aras laut yang sebenar. Walaupun tak terkawal, kita boleh masuk dengan bebas. Sejarahnya masih lagi kita boleh lihat. Walaupun ribuan tahun dahulu perkara ni berlaku dan disebut dalam Al-Quran sebagai tempat yang dilaknat, bukan saja di Sodom, tetapi apa yang juga berlaku di dalam kawasan Laut Mati. Katakanlah di sinilah berlakunya maksiat yang dilaknat oleh Allah. Tetapi bayangkan seluruh bentuk rupa muka bumi Laut Mati ni, seluruh kawasan ini menerima bencana yang diturunkan oleh Allah SWT bagi mematikan kaum yang mendustakan ayat Allah dan seterusnya telah pun melakukan perkara yang dilarang Allah. Sekarang ni kita berada di dalam ruang arkeologi yang telah dicari gali oleh pakar-pakar sejarah. Lokasi dia agak mendaki sedikit. Rasanya seluruh kawasan ni dah timbusi dengan tanah, sehingga mereka terpaksa bongkar balik segala tanah-tanah yang ada ini untuk mendapatkan balik lokasi asal penempatan-penempatan kaum Sodom. Jika lihat, ada tanda-tanda seperti ruang dapur rumah masing-masing, ada tempat yang digunakan untuk tidur dan juga ada bahagian telaganya di sini. Yang ini mungkin foyer di bahagian luar. Bukan ini saja yang hanya dijumpai hari ini, hanya sebahagian kecil. kita masih ada lagi di belakang ini sehingga menampakkan
kawasan Lok Mati. Ni baru sebahagian. Kita tak tahu bawah ni apa lagi yang ada. Sehinggalah seluruh kawasan ni kalau dibongkarkan, dan dia sangat bertepatan dengan apa yang dinampakkan dalam Al-Quran. Ini adalah umat yang dilaknat, termasuk juga dengan isteri Nabi Lut sendiri. Beliaulah yang membocorkan rahsia setelah dilarang oleh Nabi Lut alaihi salam. Isteri Nabi Lut memberitahu ada 2 jejaka yang cantik dan indah datang ke Sodom, tetapi Nabi Lut alaihi salam telah pun dilawati oleh 2 malaikat yang memberitahu kaumnya akan dilanda bencana, dan disitulah akhirnya Allah membuktikan kebenaran. Mengikut teori, ada beberapa teori yang saya rasa paling boleh diterima akal adalah yang punca hujan batu yang keras kepada umat Nabi Lut tu adalah hasil daripada letupan gunung berapi. Ada satu gunung berapi yang terletak di sempadan Syria dan Jordan yang mempunyai kereta yang agak besar, dan tarikh letusan terakhir tu lebih kuranglah dengan tempoh kaum Nabi Lut tu. Keduanya Allah sebut dalam Quran juga, bumi mereka diterbalikkan. Kampung mereka ni terletak di lembah di mana ada Dead Sea yang terdapat deposit garam yang boleh bersifat liquid. Jadi apabila satu gegaran hasil daripada letupan gunung berapi tersebut, tanah tu menjadi lembut seperti liquid, lalu dia boleh tenggelam lah. Kalau kita lihat sekitar kawasan ni pun kawasan pegunungan, jadi tanah pun boleh runtuh ke atas tempat rendah lah. Jadi pada saya, penjelasan secara geologi yang paling logik lah yang saya boleh terima berkenaan dengan insiden yang berlaku pada kaum Nabi Lut. Elevation kita negatif 130 meter. Obviously, tempat ini adalah dasar laut sebelum ini. Selepas Allah turunkan bala, terbenam dalam laut mati. Banyak yang bersemadi di dalam dasar laut mati sebelum ini. Inlet laut mati dah lama tertutup, dan apabila laut mati tersejat dari zaman berzaman, kawasan ini telah timbul di atas permukaan bumi kesan daripada bencana yang dipinta oleh umat manusia. Tetapi tempat ini tidak dilawati. Seperti dia tidak ada sesuatu yang menarik. Pada kita ia bukan satu benda yang menarik, tetapi ia adalah satu perkara yang penting dan mustahak untuk kita ambil pelajaran. Apa yang dilakukan oleh kaum Nabi Lut pada ketika itu telah berulang pada waktu ini. Kita ambil pelajaran saja supaya tidak mengubah fitrah yang telah dijadikan oleh Allah dan akhirnya mengundang kemurkaan dan malapetaka. Tel Al-Hammam bukan hanya sekadar tapak arkeologi, tetapi juga sebuah peringatan yang besar tentang akibat kemungkaran yang tidak terampun yang disaksikan melalui kemusnahan total yang pernah menimpa kota Sodom. Terima kasih kerana menonton. Teruskan bersama Kembar Wahyu dalam episod yang akan datang. Kami akan membawa anda mengungkap kisah kelahiran Nabi Yahya, seorang Nabi yang penuh keberanian dan keteguhan, dan kisah sahabat-sahabat Rasulullah yang telah meninggalkan Madinah dan berhijrah ke bumi Syam. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Titit. Lori nak langgar. Hai, belum ambil gambar lagi. Namanya adalah Jabal Al-Qiranah. Jadi tapi Jabal Al-Qiranah ni menurut laporan nak naik tangga ni. Ambil nafas sekejap. Melalui museum the lowest apa? Lupa. Museum. Dia bangunan dia, bukan bangunan, batuan dia Yang dipercayai inilah. Jap. Apa yang berlaku hari ini sebenarnya adalah satu. Apa yang berlaku ini adalah satu sewajib-wajibnya. Saudara semua,